Ma bawa tanah. Ini kudi. Iya mak. Mau tengok dulu. Kita. Ini pula kolam. Ini pula kolam eh. Okey. Okey, ini pula tempat tidur. Okey, jadi jom kita pergi sini. Sini pula. Ini saya letak saja nak letak. Ini nggak bawa tanah ni guys. Saya tak tahu nak letak sini apa. Saya letak kuda. Jangan keluar. Okay. Okay lah. Honey, my horse is here. Here. Okay. Okay lah. Jadi. Tak ni. Rumah saya ni. Rumah saya tepi-tepi gunung je. Sebab nak tahu tak apa. So supaya bila saya nak main-main dengan kawan-kawan saya, supaya dia orang tahu, saya cakap dengan dia orang, weh, kita ke tempat paling tinggi. Nampak ni tinggi, okey. So dia orang nampaklah benda ni. Jadi kita tambah sikit. Tambahlah, tambah. Tambah. Okey. Tada. Nah, nampak. Nampak. Confirm lah semua orang nampak kan. Nampak. Semua orang boleh nampak. Ni wood yang lain tau. Ni wood banyak pokok. Saya tak suka wood banyak pokok. Saya lagi suka wood yang sikit. Okey. Kita guys, okey sampai di sana saja kita kali ini. Jangan lupa subscribe to Zari for Gamers. Okay, saya tahu kenapa saya buat ni. Okey. Bye dan assalamualaikum. Jumpa lagi di next video. Sorry sebab dah lama tak buat video. Sebab kadang-kadang saya tak tahu nak buat game apa. Kau boleh tak dalam Roblox? Kau boleh tahu game apa yang best. Weh, apa benda ni? Jin apa kali ni? Weh, boleh tak curi sikit? Okay, dah bunuh dia, bunuh dia. Guys, bunuh dia. Guna api guys. Guna api. Mati dia. Mati semua. Oh, jahat betul lah saya ni. Okay lah, bye. Ini next week.